Baiklah, hello guys. Selamat menonton di channel Wafi An dekat YouTube. Ha, okay. So hari ni Wafi akan jawab soalan-soalan daripada Instagram. Wafi ada post dekat story Wafi. So Wafi akan jawablah mana yang Wafi rasa Wafi boleh jawab, okay? Hi Wafi. Okay. Hi. Hi. Bila Club Mickey Mouse start? Club Mickey Mouse memang dah start. So korang boleh tengok dekat Disney Channel. Setiap hari Jumaat kan Wafi dapat soalan macam ni. Couple dengan Arisa ke? Ha. Kita orang kawan je, kawan sekerja. Ada girlfriend ke? Rasa duduk puncak alam lagi ke? Tak. Duduk puncak alam dah. Duduk dekat hati awak eh. Wafi start berlakon umur berapa? Okey, Wafi start berlakon masa cerita hujan arahan Mami Sheila Rusli. Masa tu umur Wafi saya rasa dalam 10 tahun, 9 tahun lah saya rasa. Kalau tengok Super Spontan Extravaganza, Wafi minat siapa? Siapa Wafi minat? Okey, Wafi minat Wafi akan sokong tim Sotong Kangkung. Sebab dekat situ ramai yang Wafi kenal macam Abang Izu, Abang Aceh, ramai lagi. Hai Wafi, Wafi handsome lah. Terima kasih. Ke colour apa? Macam ni punya soalan saya suka. Saya suka colour biru. Tapi bukan biru. Biru. Bukan biru yang terang, dia biru macam biru, bukan biru hitam air mataku, dia biru muda, baby blue macam tu. Kalau boleh banyakkan lagi lah ya short film di YouTube. Boleh support you Wafi, thank you. Okay, saya akan buat banyak short film dekat YouTube insyaAllah. Nanti dekat my town kita orang sembang boleh? Boleh. Datang je dekat my town 18 ni. Okay, korang boleh tak gambar dengan kita orang, korang akan tengok kita menari. Banyak lagi. Okay, so datang. Jangan tak datang. Yer, kawan-kawan. Wafi apa khabar? Okay, sihat. Alhamdulillah. Wafi jika tidur tak pakai baju ya? Kalau tidur dekat kereta ke kena pakai baju lah. Tapi kalau dekat rumah, kita tengok. Maksudnya kadang-kadang kalau Wafi macam Wafi dah macam dah baring, mesti macam buka baju lah. So Wafi akan buka baju. Tapi bila dah baring. Kenapa ni baring? Okay. Tapi kalau dah baring, Wafi akan bila dah rasa macam tak rimas pakai baju, teruskan je lah pakai baju. Kapan nak ke Indonesia? Kapan ke Indonesia? InsyaAllah kalau ada rezeki, so hopefully Wafi boleh datang ke Indonesia lah. Sebab sekarang ni belum lagi ada tawaran ataupun panggilan untuk pergi ke Indonesia. Nak bercuti tu tengoklah. Tapi macam belum ada terfikir lagi nak bercuti. Tapi insyaAllah minta-minta Wafi ada kerja dekat Indonesia, Wafi akan bagi tahu kalau ada. Okay. Berapa tinggi Wafi? Tinggi saya 1.6 something lah. Saya pun tak tahu 1.68 atau apa. Saya tak tinggi. Alamak. Wafi budak raver ke? Hahaha gurau. Adalah. Saya mana budak raver? Kenapa nak budak raver ke? Tolonglah. Apa raver-raver? Macam dah buat nanti channel. Apa YouTube channel Abang Wafi? Okay. Channel YouTube saya Wafi Ean. So korang boleh check lah. Okay. Boleh check. Minat BTS tak? BTS yang K-pop teh. Okey lah. Kalau macam orang ajak tengok, saya tengok lah. Okey, tengok lah. Nak kata tak minat, bukan juga. Nak kata tak juga. Nak kata minat sangat pun tak juga. So saya macam, kalau orang bawa saya tengok, saya akan tengok. Kalau tiket free, saya tengok. Wafi start umur berapa minat nyanyi? Saya rasa saya minat nyanyi dalam umur 4 tahun, 3 tahun saya dah punya
nyanyi sikit-sikit. Saya tengok AF. Sebab saya tengok AF masa kecil. So, ayah saya katalah. So, saya macam salut tengok AF dan ikut apa yang orang nyanyi. Wafi macam mana awak boleh masuk kat club? Sebab saya datang macam panggilan daripada satu production, and then saya bagi saya diorang suruh saya menyanyi, menari, mengacara, berlakon. Saya buat. Alhamdulillah rezeki saya dapat ada new song. InsyaAllah sekarang ni tengah dalam proses. Mungkin saya akan sekarang dalam perancangan, tak tahu lagi bila akan release. Ujung tahun maybe. Bangsa saya Brunei. Saya anak Brunei tapi tinggal di Sabah. Payung sikit lagu hajat. Tersiksa untuk mencintanya, mencinta untuk disiksanya, terpaksa tak rela janjikan bersama. Bila tiba waktu kamu harus bercincinkan aku. Wafi main volleyball ke? Saya main volleyball. Single or taken? Single. Ya. Wafi suka sama Arisaka. Saya suka bekerja dengan dia. Ya, saya suka bekerja dengan dia sebab dia seorang yang passion. Baiklah. Itu saja yang saya boleh jawab untuk video kali ini. Jadi terima kasih sebab tanya soalan-soalan dekat Wafi. Sorry kalau mana ada soalan yang Wafi tak boleh nak jawab. So see you guys. Okay, jumpa lagi. Okay guys, jangan lupa subscribe kalau korang tak nak terlepas video-video yang seterusnya.